Salam sejahtera Malaysia Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share Malaysia kita punya Cintai Malaysia ku, kita jaga kita Salam sejahtera Malaysia ha, Direct to the point Saman Kerana fitnah Fitnah itu lebih besar dosanya daripada membunuh itu yang kawan saya seorang ustaz beritahu saya dia kata memfitnah itu sebenarnya dosa dia lebih besar daripada membunuh maksudnya memfitnah itu tu teruknya teruk itu kalau orang biasa buat bagaimana kalau mereka yang mengaku lebay-lebay yang pula tidak dapat memfitnah. Saya nak tanya saja, kalau kena saman sudah kena saman di mahkamah, dah bayar saman, bagaimana pula di akhirat nanti? Sudah terbayarkah? Sudah terbayarkah dosa itu dengan saman itu? Ah, pertama. Kedua, bagaimana pula dengan hukum hakam seorang yang menjadi teladan sepatutnya menjadi teladan bagi manusia tetapi rupa-rupanya terbukti memfitnah aduh oke okay, jadi saya ingin kongsikan lah baru-baru ini pesuruh jaya pas perak pula kalah mengaku memfitnah memohon maaf di mahkamah kerana memfitnah Datuk Sri Anwar Ibrahim tapi ramai yang tak tahu rupa-rupanya Pas telah membayar lebih 2 juta ringgit Malaysia sejak tahun 2016. Sejak tahun 2016, Pas telah membayar lebih 2 juta akibat kalah saman fitnah. Ini senarai 16 fitnah yang telah dikeluarkan keluarkan oleh Pas. Wo yo 16. 16 fitnah yang telah dikeluarkan oleh pihak boleh Pas di malaysiadeadline.com. Ha ada juga nama-nama yang hebat-hebat ni. Dalam tempo 6 tahun saja, dalam tempo 6 tahun saja daripada 2016 sehingga tahun 2022, PAS telah menunjukkan prestasi yang agak cemerlang. <laughs> agak cemerlang di dalam insiden memfitnah. Apabila lebih sudah lebih daripada 10 kali parti parti itu terbukti memfitnah parti lawan dan individu-individu yang lain dan mereka juga telah kalah saman fitnah dalam pengadilan di mahkamah. Ah, patutlah ramai orang kata mereka ni suka fitnah. Ah, rupanya pasal inilah. Okey. Pampasan fitnah yang perlu dibayar pas jika dijumlahkan nilainya sehingga kini sebanyak 2 juta 80,150 ringgit. Oh, Oi, kalau diberi kepada orang miskin ni best ni. Okey, ini di Malaysia Deadline dikeluarkan di Malaysia Deadline bertarikh 17 November 2022. Okey, mari saya senaraikan satu persatu. Pada 22 Jun 22 Jun 2016 di Pulau Pinang dituduh melarang azan Saharudin Ibrahim yang di Pertua YDP PAS yang di Pertua PAS Padang Serai. Kemudian akhirnya telah memohon maaf kepada DAP kerana fitnah kononnya DAP melarang azan di Pulau Pinang. Sumber isu larangan azan YDP PAS mohon maaf pada PAS. Itu nombor satu Nombor 2, pada 17 Januari 2016, projek rundingan terus Pulau Pinang, Nasrudin Tantawi, ahli majlis surah PAS dan ketua penerangan. Ketua penerangan PAS, Ustaz Nasrudin Tantatawi, memohon maaf pada Lim Guan Eng kerana memfitnah projek rundingan terus Pinang Pin, uh, dan perlu membayar ganti rugi RM10,000. Sumber Guan Eng Nasrudin selesai kes luar mahkamah. Kemudian, 26 Januari 2017, Khalid Samad dituduh sokong penjualan arak. Hasan Ali, ADUN Pas. Hasan Ali diarahkan oleh mahkamah untuk membayar 200,000 ringgit kepada YB Khalid Samad kerana didapati telah memfitnah kononnya Khalid Samad menentang hukum syarak dan menyokong penjualan arak. Sumber: Kes saman fitnah Khalid Samad selesai. 26 Jun 2018. Husam seleweng tanah oleh Masri C Yusuf ahli dewan ulama PAS ahli dewan ulama PAS C Masri kalah saman fitnah terhadap Husam Musa berhubung tuduhan seleweng tanah sumber seleweng tanah Husam menang saman fitnah jumlah ganti rugi belum ditentukan 7 September 2018 menuduh Mahfuz Omar menerima dana Amnu Herman Samsudin Saibutrupa PAS Cyber Trooper PAS iaitu Herman Sudain memohon maaf dalam mahkamah kerana memfitnah Datuk Mahfuz menerima dana UMNO. Sumber Mahfuz fail saman terhadap Herman tuntut ganti rugi RM500,000. Herman mohon maaf pada Mahfuz kerana fitnah. 1 Februari 2019, PAS didakwa menerima dana RM90 juta ringgit Malaysia dari BN oleh Hadi Awang. Hui yo. Hadi Awang, Presiden PAS. Abdul Hadi memfailkan saman fitnah terhadap Rio Castle Brown di Mahkamah Tinggi London pada 21 April 2017 berhubung laporan Sarawak Report pada 6 Ogos 2016 yang mendakwa Presiden PAS itu menerima dana 90 juta ringgit sebagai usaha menarik sokongan parti itu menyokong barisan nasional BN dan AMNO. Hadi kemudiannya telah menarik balik kes itu dan diselesaikan di luar mahkamah dengan Hadi membayar 1.4 juta kepada Ro Castle Brown. <laughs> Sumber cek Hadi Awang kepada Clay Tulin kata peguam. Woi, 12 Mac 2019, Wan Aziza dituduh sokong LGBT oleh Rozi Muhammad Adun Pas, anggota Dewan Undangan Negeri Adun Tendong. Rozi Muhammad tampil memohon maaf secara terbuka selepas memuat naik tangkap layar berita palsu di Facebook yang memetik timbalan Perdana Menteri Dr. Wan Aziza Iwan Ismail. Adun PAS mohon maaf lepas sebar berita palsu fitnah timbalan Perdana Menteri. Nombor 8. 26 Jun, 2019 Husam didakwa kononnya telah menerima dana DAP dan Tauke Judi. Wan Zawawi, CEO Kumpulan Perbadanan Kemajuan Iktisat Negeri Kelantan. Wan Zawawi Wan Ismail pas kalah saman kerana memfitnah Husam Musa terima duit di EP dan tauke judi. Pemfitnah merupakan ahli lah lajnah politik dan pilihan raya PAS Kelantan semasa tuduhan dibuat. Sumber fitnah Husam terima dana DAP Mahkamah Ara Zawawi bayar RM200,000. 2 September 2019. Khalid dituduh meluluskan pesta G. Wan Asima, gerakan Muslimah PAS. Muslimah PAS iaitu Wan Asima terpaksa memohon maaf kepada YB Khalid Samad kerana memfitnah kononnya telah meluluskan pesta G. YB Khalid tekad meneruskan Saman. Sumber GMIM mohon maaf. Kes Saman fitnah Khalid Samad selesai. 21 November 2019. Fitnah Mujahid Tunggangan DAP Dr. Kamarul Zaman Yusuf Pensyarah UUM Tuntutan Saman Fitnah Datuk Seri Dr. Mujahid Yusuf Rawah yang ketika itu Menteri Jabatan Perdana Menteri terhadap Pensyarah Universiti Utara Malaysia UUM Dr. Kamarul Zaman Yusuf diselesaikan secara baik di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Dr. Kamaru Zaman Yusuf memohon maaf kerana memfitnah Dr. Mujahid Yusuf Rawa sebagai kuda tunggangan DAP. Sumber, kes saman fitnah selesai, Kamaru Zaman mohon maaf kepada Mujahid. Nombor 11, 3 Februari 2020, Nizar sokong konsep negara sekular. Razman Zakaria iaitu pesuruh PAS Perak. Pada 3 Februari 2020, Pesuruh jaya pas Perak Razman Zakaria diperintahkan oleh mahkamah untuk membayar RM254,150 kepada bekas Menteri Besar Perak. Nizar Jamaluddin kerana telah memfitnah melalui kenyataan yang disiarkan oleh akbar Sinar Harian bertarik 2 Jun 2015 melalui rencana bertajuk pendekatan Nizar mirip DAP. Sumber rayuan ditolak, Razman tetap kena bayar pada Nizar RM200,000. 26 Februari 2020, DAP Anti Islam oleh Shahaz Shar Sarhan Humaizi, Ketua Pemuda PAS Selangor. 26 Februari 2020, Ketua Pemuda PAS Selangor, Sharhan Humaizi pula diperintahkan bayar oleh mahkamah sebanyak RM80,000 kepada wakil DAP. Wakil rakyat DAP Teresa Koksu Sim kerana fitnah anti-Islam melalui Facebook pada 2019 <tuh> Sumber Teresa menang saman terhadap Ketua Pemuda Pas Langor Peroleh ganti rugi RM80,000 9 Julai 2020 Menuduh Paulsen menghasut membenci Islam Muhammad Hafiz Ketua Pemuda Pas Pulau Pinang Mahkamah Persekutuan telah mengerahkan bekas Ketua Pemuda PAS Pulau Pinang Ustaz Mohamed Hafiz Mohamed yang untuk membayar ganti rugi sebanyak rm ringgit kepada Peguam Eric Paulsen kerana memfitnah berhubung penerbitan satu artikel berjudul Jangan Biar Eric Paulsen Bebas Tanpa Perbicaraan Sumber bekas Ketua Pemuda PAS Pulau Pinang diarah bayar rm ringgit kepada Peguam 8 November 2021 Pemindahan Spot Toto di Pokok Senang Sanusi Madnor, Menteri Besar Kedah November 2021, Menteri Besar Kedah iaitu Datuk Sri Muhammad Sanusi Madnor Membayar ganti rugi sebanyak RM50,000 kepada Ahli Parlimen Pokok Senang Datuk Sri Mahfuz Omar berhubung kenyataan fitnah melalui hantaran di Facebook Pada 9 Oktober 2019 Mahfuz memfailkan saman itu berdasarkan hantaran yang dibuat oleh Muhammad Sanusi dalam akaun Facebook pada 30 Julai 2019 yang mengaitkan Mahfuz selaku wakil rakyat bagi kawasan Pukut Sena dalam isu pemindahan spot toto ke kawasan itu. Mahkamah sumber daripada uh, bertajuk Mahkamah perintah MB Kedah bayar 65,000 ringgit pada Mahfuz minta maaf juga. 30 Agos 2022. Aset tabung haji dijual kepada orang bukan Islam oleh Ahmad Dusuki AJK Dewan Ulama Pas pada September 2022 bekas ahli jawatan kuasa Dewan Undangan uh, Dewan Ulama PAS Ahmad Dusuki Abdul Rani perlu membayar kos sebanyak rm ringgit kepada ahli parlimen Parit Buntar Mujahid Yusuf Prawa apabila mahkamah menolak saman fitnah Dusuki. Saman fitnah oleh Dusuki difailkan rentetan ciapan Mujahid pada 22 November 2020 selepas tersebarnya video ceramah Ahmad Dusuki yang mendakwa Aset TH dijual kepada orang bukan Islam Sumber Dr. Mujahid menang saman fitnah Ulama PAS Dusukirani diperintah bayar kos rm ringgit Malaysia Sumber satu lagi Mahkamah tolak saman fitnah RM1 juta Ahmad Dusuki terhadap Hazmi Pada 11 November 2022 Undi BNPH masuk neraka Muhammad Saiful Muhammad Nasir Ketua Pemuda PAS Kawasan 6 Dalam satu ceramah Sahiful telah mengeluarkan kenyataan pengundi barisan nasional atau BN dan Pakatan Harapan akan masuk neraka selepas dikecam, beliau menarik balik kenyataan itu dan memohon maaf. Sumber pemimpin PAS mohon maaf lepas kata undi PH dan BN masuk neraka baca juga pertama kali mengundi, Sarifa Rose hanya akan sokong wakil rakyat yang boleh selesaikan isu banjir di Selangor dan macam-macam lagi lah Okey, so itulah 16. 16 uh, kekalahan pas. 16 kekalahan pas di dalam saman fitnah. Ternyata mereka memfitnah dan minta maaf dan kena saman, membayar saman, kos dan macam-macam lagi. Elakkan memfitnah kerana fitnah itu lebih besar daripada dosa. Kita jumpa lagi. Bye.